Halo semua, salam sejahtera Malaysia. Selamat datang ke channel Fels Lifestyle. Tuan-tuan dan puan-puan yang amat dihormati. Kerajaan yang ada hari ini Kerajaan Perpaduan, Kerajaan Pakatan Harapan dan Barisan Nasional. Saudara-saudara, Kerajaan PHBN hari ini yang mungkin mempunyai kekuatan yang kukuh sehingga boleh meneruskan kerjasama ini sehingga PRU16. Namun ada yang berkata UMNO lebih baik gerak solo. Tapi PRU16 dan begitu juga Pakatan Harapan gerak solo pada PRU16. Namun ada juga yang kata baik PHBN terus kekalkan kerjasama. Bagaimana pula dengan parti-parti di dalam pembangkang? Saudara-saudara, satu artikel yang saya nak kongsikan kepada anda melalui Malaysia Kini bertarikh 18 Oktober. Tidak hairan jika PAS DAP kembali berpelukan, kata ahli MKT UMNO. Adakah PAS dan DAP boleh pula membentuk kerajaan yang baru nanti ataupun kerajaan yang ada hari ini? MKT UMNO Muhammad Fuad Zarkashi berkata, dia tidak akan terkejut jika PAS bekerja sama dengan DAP. Sekali lagi, semata-mata untuk berkuasa. Bayangkan kalau PAS masuk di dalam kerajaan yang ada hari ini, bagaimana dengan Perikatan Nasional? Masih kuatkah PN tanpa PAS? Masih kuatkah Bersatu tanpa PAS? Mengulas kenyataan veteran UMNO Tengku Razali yang berkata parti Islam itu akan bekerja sama dengan mana-mana parti demi kuasa, katanya PAS gelisah bila tidak lagi duduk dalam kerajaan. PAS sudah ada rekod mengeluarkan apa sahaja fatwa politik yang akan menghalalkan tindak tanduknya. PAS sudah lama. PAS gelisah bila tidak lagi duduk dalam kerajaan, katanya menerusi satu hantaran di Facebook. Dalam satu temubual baru-baru ini, Razali berkata, misi PAS yang berangan-angan untuk menghidupkan semula gabungan politik Mufakat Nasional adalah jelas untuk mendapatkan kuasa semula. PAS ini, jika tiada perkara mereka boleh dapat untung, mereka tidak akan bersama dengan UMNO. PAS mahu kekal berkuasa untuk dan jika mereka fikir tiada peluang untuk kekal dalam pemerintahan negara, sudah nampak parti ini awal-awal lari daripada UMNO. Jadi saudara-saudara, menurut MKT UMNO tidak heran jika PAS DAP kembali berpelukan. Namun, satu lagi berita yang mengejutkan yang berkata, kalau mahu cepat jadi kerajaan, PAS boleh sertai kerajaan Madani, kata Puat Zarkashi melalui perkongsian daripada Malaysia Gazette bertarikh 18 Oktober. Bukan sesuatu yang menghairankan sekiranya PAS kembali bekerja sama dengan DAP, kata MKT UMNO Puat Zarkashi. Ini kerana dakwa Speaker Dewan Undangan Negeri Dun Johor itu. PAS akan bekerja sama dengan mana-mana parti demi kuasa dan gelisah apabila tidak lagi duduk dalam kerajaan. Saudara-saudara, andai kata PAS masuk di dalam kerajaan yang hari ini, apa pandangan yang anda boleh berikan? Sila komen di bawah. Dan bagaimana dengan UMNO yang ada di dalam kerajaan hari ini? Dan bagaimana dengan Parti Bersatu yang di dalam Perikatan Nasional hari ini bersama-sama dengan PAS ataupun Perikatan Nasional sebagai pembangkang? Kalau PAS masuk kerajaan, sudah pasti Bersatu tinggal gerakan di dalam PN. Ataupun mungkin satu blok PN terus sokong kerajaan. Saudara-saudara, apa komen anda? Halo semua, salam sejahtera Malaysia. Selamat datang ke channel Fels Lifestyle. Terima kasih kerana terus setia dan bersama di dalam channel ini. Tuan-tuan dan puan-puan yang amat dihormati. Satu lagi berita baik. Satu lagi berita yang paling dinantikan seluruh Malaysia, yaitu pembentangan Belanjawan 2025. Kini, Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim telah mendapat pujian daripada rakyat Malaysia berkaitan dengan penambahbaikan, khususnya yang diumumkan di dalam Belanjawan 2025. Adakah dengan beberapa keputusan yang positif diterima rakyat Malaysia dan juga terutamanya kepimpinan politik, tidak kira daripada kerajaan maupun pembangkang, akan membuat pembangkang
ataupun beberapa pemimpin di dalam Perikatan Nasional untuk terus menyokong Anwar Ibrahim ataupun terus masuk di dalam kerajaan HAK. Tapi ini adalah satu keputusan ataupun satu berita daripada kepimpinan pembangkang melalui kenyataan Razi Jidin. Belanjawan 2025 tiada kerangka jelas, kata Razi Jidin. Sebelum saya teruskan di dalam video ini, berkaitan dengan belanjawan 2025, sila komen kalau ada yang nak komen. Apa penerimaan ataupun pandangan anda berkaitan dengan belanjawan 2025? Dalam kenyataan daripada Malaysia kini, perkongsian daripada Malaysia kini bertarik 18 Oktober, kerajaan tidak mempunyai kerangka jelas untuk melaksanakan inisiatif yang diumumkan dalam belanjawan 2025 dakwah naib presiden bersatu Razi Jidin. Adakah anda setuju dengan kenyataan beliau? Ahli Parlimen Putrajaya itu berkata, Perdana Menteri Anwar Ibrahim hanya menyebut inisiatif secara umum tanpa penjelasan lanjut. Ada disebut data ekonomi tetapi tidak dinyatakan bagaimana negara hendak dipacu dan apakah kerangka besar dalam konteks struktur atau strategik ekonomi yang akan dilaksanakan. Apa yang lebih menyukarkan bagi pihak di luar sana, khususnya pelabur dan penganalisis pasaran adalah perincian tentang beberapa perkara penting yang disebut dalam belanjawan 2025 tidak mempunyai maklumat lanjut, katanya pada sidang media belanjawan 2025 di Dewan Rakyat. Saudara-saudara, berkaitan dengan pandangan daripada Razi Jidin, apa komen anda? Adakah ini satu pandangan yang tepat ataupun ini hanya berlandaskan untuk menjatuhkan Anwar? Mungkin mereka nak jadi kerajaan, nak tumbangkan Anwar. Lalu keputusan yang diumumkan Anwar melalui belanjawan 2025 dilihat mereka sebagai tidak benar ataupun tidak tepat. Razi memberikan contoh perluasan cukai jualan dan perkhidmatan SST. Dikatakan SST akan ditingkatkan bagi skop tertentu dan diperluaskan skopnya. Tetapi di mana perinciannya? Kalau kita sediakan budget tanpa perincian, berapa sebenarnya hasil yang akan dikutip oleh kerajaan daripada keluasan skop SST ini? Saudara-saudara, saya ingin tanya di sini. Adakah teguran Razi Jidin ini sebenarnya ikhlas ataupun sebenarnya apa yang ditegur ini benar-benar untuk membangkang Anwar Ibrahim? Ataupun sebenarnya mereka tidak lihat bagaimana cara semasa mereka menjadi kerajaan dulu, adakah mereka mengurus dengan baik daripada Anwar Ibrahim? Itu menjadi persoalannya. Terdahulu, Anwar yang juga Menteri Keuangan membentangkan belanjawan 2025 bertemakan ekonomi madani, negara makmur, rakyat sejahtera di Dewan Rakyat. Saudara-saudara yang amat hormati, apa komen anda berkaitan dengan isu ini?